Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesehatan, diberikan berbagai nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat iman, nikmat Islam, dan pelbagai nikmat yang patut kita syukuri walaupun di tengah kita berada kondisi kita sekarang berada dalam pandemik, dalam wabak virus yang sedang menimpa di negara kita dan juga di seluruh dunia lah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar wabak ini segeralah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun dipermudahkan segala urusan bagi kita semua. Okay? Jadi untuk petani, insyaallah saya akan kongsikan lagi kitab ataupun kita sama-sama belajar tentang tanda-tanda hari kiamat, yang mana sebelum ini kita ada membacakan kitab Asyratis Sa'ah karya Syekh Yusuf bin Abdullah bin Yusuf Al-Wabil. Okay? Dan kita belum lagi masuk sebenarnya, sebab kita baca sikit-sikit, kita ambil tahu daripada mukaddimahnya, kemudian kenapa, apa pentingnya kita mempelajari tentang tanda-tanda hari kiamat. Dan pembahasan yang kedua yaitu berkenaan nama-nama hari kiamat. Mungkin saya tidak sentuh yang ini, okay? Cuma mungkin saya sebutkanlah nama-nama, sebab setiap nama-nama hari kiamat ini sebenarnya menggambarkan tentang hari kiamat itu sendiri. Okay? Sebagaimana yang disebut oleh pengarang kitab, yang pertama nama-nama di antara nama hari kiamat adalah As-Sa'ah. As-Sa'ah ni kalau artinya jam lah, maksudnya saat, waktu. Yang dimaksudkan adalah hari kiamat lah. Okay? Kemudian yang kedua Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Hari kebangkitan. Yang ketiga Yaumuddin, yang kita baca dalam surah Al-Fatihah, hari pembalasan. Kemudian yang keempat Yaumul Hasrah, hari penyesalan. Okay? Kemudian yang kelima Ad-Darul Akhirah, ada negeri akhirat. Yang keenam Yaumut Tanad, Yaumut Tanad, yaitu hari panggil memanggil. Yang ketujuh Darul Qarar, negeri yang abadi, okay? Negeri yang kekal abadi. Kemudian Yaumul Fasl. Fasl ini dia kalau kita sebut bahasa Arab ni faslun kelas, maksudnya dibahagi-bahagikan, okay? Hari diputuskan, diputuskan segala keputusan. Di hari kiamat kan manusia ini dibagi-bahagi, kemudian akan diperhitungkan. Yaumul Jami', Yaumul Jam', Yaumul Jam' yang bermaksud hari berkumpul, manusia berkumpul. Yang ke-10 Yaumul Hisab, hari perhitungan, yakni dihitung segala amalan kita. Yaumul Wa'id, hari ancaman, okay? Hari ancaman. Yang ke-12 Yaumul Khuld, Yaumul Khulud,
maksudnya hari yang berkekalan. Yaumul khuruj, hari keluar, maksudnya keluar dari kubur. Al-waqi'ah, dalam Al-Quran ada surah Al-waqi'ah yang bermaksud peristiwa yang dahsyat. Salah satu di antara nama kiamat adalah Al-waqi'ah. Al-haqqah juga nama hari kiamat yang bermaksud hari yang pasti akan terjadi. Kemudian At-tammatul kubra, maksudnya malapetaka yang besar. Yang ke-17 As-sakhah, suara yang memekak, yang memekakkan, yang memekik, maksudnya yang kuat lah. Okay? Suara itu sangat kuat ditiup. Yang dimaksudkan adalah tiupan sangkakala. Kemudian Al-azifah dalam surah An-Najm menceritakan tentang hari kiamat. Dan yang terakhir Al-qari'ah. Okay? Al-qari'ah juga merujuk kepada hari kiamat, dan banyak lagi, tidak semua disebutkan ini di antaranya. Kali ini saya ingin masuk ke pembahasan berkenaan kehujahan hadis ahad. Hujjiyah khabarul ahad fil aqaid. Hadis ahad dijadikan hujjah dalam keyakinan, dalam akidah. Okey, pembahasan ini sangat penting kerana ada golongan yang menolak hadis ahad. Okey, ada golongan yang menolak hadis ahad di dalam akidah. So itulah dalam perkara hari kiamat ni, sebahagian golongan mereka menolak beberapa tanda-tanda hari kiamat kerana mereka mengatakan bahawa hujahnya adalah berdasarkan hadis ahad. Hadis ahad. Apa ni hadis ahad? Kalau dalam ilmu hadis, kita belajar ilmu hadis, kita akan jumpa pembahagian hadis yang besar sekali, iaitu kepada mutawatir dan ahad. Mutawatir ni senang kita cakap macam Al-Quran lah. Al-Quran itu disampaikan dengan cara yang mutawatir. Maksudnya ramai yang menyampaikannya, menerima dari Nabi. Seluruh sahabat Nabi menerima Al-Quran. Kemudian mereka mengajarkan. Sehingga bila disebut mutawatir ni, mustahil mereka berdusta untuk mustahil mereka bersepakat mendustakannya. Okay, itu mutawatir lah secara umum lah. Kita tidak bahas ilmu mustalah. Jadi saya cuma sebutkan secara umum saja. Mutawatir ni seperti Quran. Dan dalam hadis juga ada yang mutawatir, ada yang ahad. Ahad ni apa? Ahad ni kurang darjatnya daripada mutawatir. Ahad ni daripada perkataan wahid, satu. Tapi yang dimaksudkan bukan satu, tapi kurang dari darjat mutawatir. Okey. Kata Syekh, pembahasan ini kaitannya dengan judul tanda hari kiamat. Ada kaitannya, sebab saya sebut tadi, sebab ada orang yang mengingkari. Disebabkan tanda-tanda itu banyak diterangkan di dalam hadis ahad. Kebanyakan hadis-hadis tentang tanda hari kiamat ni hadis ahad. Kan? Namun ada juga yang mutawatir sebenarnya. Contohnya tentang kedatangan Nabi Isa, munculnya Imam Mahdi. Semua ini dari hadisnya adalah mutawatir. Tetapi didakwa oleh sebahagian golongan seperti golongan Mu'tazilah dan seterusnya. Mereka kata hadisnya hadis ahad. Sebab itu mereka menolaknya, tidak menerima. Okay? Sebahagian ulama dari kalangan ulama teologi, maksudnya ahli kalam lah. Ulama ahli kalam, sebahagian dari kalangan ahli kalam, dan juga sebahagian dari kalangan ulama usuliyin, ulama usul. Ulama usul ni ulama lebih kurang dengan ahli kalam jugalah. Cuma usul ni lebih kepada akidah. Ahli kalam juga biasanya digandingkan dengan akidah. Namun mereka ahli kalam ni banyak menggunakan akal. Okay? Bukan bermakna kita menolak akal secara total, tidak. Akal ni penting. So akal ni menimbang, digunakan untuk kita berfikir. Okay? Cuma kalau akal digunakan secara berlebihan, melebihi timbangan syariat, maka sebab tu yang terjadi adalah kesesatan lah. Okay? Di mana golongan ahli kalam dan
ahli usul, ulama usul, ada yang mengatakan bahwa hadis ahad itu tidak dapat dijadikan pedoman di dalam akidah. Okay? Tetapi mestilah bersandarkan kepada hadis, kepada dalil yang qat'i. Dalil yang qat'i ini apa? Dalil yang menurut mereka adalah daripada ayat-ayat Al-Quran atau dari hadis-hadis Nabi. Dari hadis Nabi yang qat'i. Bila qat'i ini, itulah ada ulama yang kata maksudnya yang mutawatir. Mutawatir baru qat'i. Kalau ahad maka zanni. Tidak lagi, masih belum yakin. Ini yang coba dibahaskan dalam pembahasan pada kali ini. Dan pendapat ini adalah pendapat yang tidak benar. Pendapat yang ditolak. Kerana hadis yang perawinya dipercayai thiqah dan sampai kepada kita dengan sanad yang sahih, maka wajib diimani dan dibenarkan sama ada hadis ahad maupun mutawatir. Okey? Hadis ahad atau mutawatir, tidak sampai mutawatir pun, hanya ahad saja. Maksudnya apa tadi ahad? Tidak sampai ke darjat mutawatir, yang mana kalau ringkasnya dalam ilmu hadis ni, kalau hadis ahad dia terbagi kepada 3. Hadis ahad ada 3. Hadis ahad ni yang terdiri dari 3 dia punya perawi. Maksudnya rangkaian perawinya ada 3. Paling banyak lah tu 3 saja, tapi masih dalam ahad. Kategorinya disebut sebagai hadis masyhur. Kalau 2 orang perawinya, maka disebut sebagai hadis aziz. Kalau 1 orang, maka dipanggil sebagai hadis gharib. Hadis apa? Hadis gharib. Hadis gharib. Banyak hadis gharib yang kita hafal, antaranya apa? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hadis itu hadis gharib. Tapi ada dalam sahih Al-Bukhari dan Muslim. Dan banyak, hampir keseluruhan kitab hadis diriwayatkan oleh para ulama hadis tersebut. Tapi hadis itu hadis gharib. Tapi sahih. Walaupun seorang saja sahabat yang meriwayatkan hadis tersebut, yaitu Sayyidina Umar, tapi oleh kerana sahih maka diterima hadisnya. Ini yang dibahaskan dalam pembahasan pada kali ini. Inilah mazhab para ulama salafus saleh sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Wa ma kana lil mu'minin, tidaklah tidaklah patut bagi orang yang beriman lelaki maupun orang yang beriman perempuan, mukmin wala mukminatin, tidak patut bagi orang mukmin maupun mukminah, idza qadallah, apabila Allah menentukan sesuatu keputusan, suatu ketentuan, wa rasuluhu, dan juga nabinya telah memutuskan, amran, satu perkara, ayyakuna lahum, lalu mereka pula memilih, khiyaratu, satu pilihan, min amrihim, pilihan dari sisi mereka. Itu tidak ambil apa yang ditentukan oleh Allah dan Rasul, tapi mereka ambil pilihan mereka sendiri. Surah Al-Ahzab ayat 36. Dan juga Allah berfirman, ati'ullaha wa rasul, taatlah kamu kepada Allah dan Rasul. Jadi ketaatan pada Allah dan Rasul ni ketaatan yang mutlak, mesti kita ikuti. Tidak patut ada pilihan yang ketiga selain Allah dan Rasul. Okey? Berkata Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, sungguh sudah terkenal perbuatan sahabat dan tabi'in dengan dasar hadis ahad tanpa penolakan. Mereka telah bersepakat mereka untuk menerima hadis ahad. Okey. Sebut dalam kitab dalam versi bahasa Arab saya baca, qad sya'afa syian amalus sahabah wat tabi'in bi khabaril wahid min ghairi nakirin faqtada al-ittifaq minhum ala al-qabul. Telah terkenal dari kalangan sahabat dan tabi'in atas dasar bahwa hadis ahad tersebut mereka tidak ada yang mengingkarinya. Mereka semua menerima hadis ahad. Ya, hadis ahad apa tadi? Kurang darjatnya dari mutawatir. Okey. Berkata Al-Imam Ibnu Abil Izz,
bila sebut Ibnu Abil Is ni ini pensyarah ataupun bukan pensyarah ini pasti dia yang mensyarahkan kitab Aqidah At-Tahawiyah, okey, di antara kitab yang terkenal dan sudah diterjemahkan oleh Jakim juga kitabnya. Kata al-Imam Ibnu Abil Is Ad-Dimashqi, okay, atau Al-Hanafi, karena beliau bermazhab Hanafi, khabarul wahid idza talaqqathu al-ummah bil qabul amalan bihi wa tasdiqan lahu yufidul ilma. Dia kata hadis ahad apabila para umat telah menerima atas dasar beramal dan membenarkannya, maka dapat memberikan ilmu yang yakin. Ilmu yang yakin. Menurut jumhur ulama. Ya. Ufidul ilma al-yaqini 'indal jamaahiril ummah. Para ulama kesemuanya telah bersepakat diterima walaupun hadis itu hadis ahad. Wa huwa ahadun qismai al-mutawatir, dan ia merupakan daripada jenis mutawatir. Maksudnya dari dua bahagian dari bahagian mutawatir lah. Mutawatir dibagi, hadis itu dibagi pada dua, mutawatir dan hadis ahad. Walam yakun baina salafil ummah fi dzalika niza', dan mereka tidak berselisih. Para ulama salaf tidak berselisih pun dalam masalah ini. Para ulama salaf semua sepakat menerima bahawa hadis ahad dapat diterima, dapat diguna pakai dalam amalan wa tasdiqan, dan juga dalam membenarkan, dalam satu pembenaran, dalam hal akidah juga diterima pakai. Ada orang bertanya kepada Imam Syafi'i, ada orang bertanya, kemudian dibawakan riwayat tentang Imam Syafi'i. Sa'ala rajulun al-Imam Syafi'i an mas'alah. Seorang lelaki telah bertanya kepada Imam Syafi'i tentang ada satu permasalahan. Apa kata dia? Qada fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada wa kada. Faqala rajulun lisy-Syafi'i, ma taqulu anta? Okey. Rasulullah telah menetapkan begini, demikian. Lalu orang itu bertanya kepada Imam Syafi'i, bagaimana menurut engkau wahai Imam Syafi'i? Okey. Apa pandangan kau? Faqala, maka Imam Syafi'i berkata, subhanallah, atarani fi bai'ah, tarani ala wasati zannar, aqulu laka qadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anta taqulu ma taqulu anta. Kata Imam Syafi'i, Maha suci Allah, adakah kamu melihat saya di dalam bai'ah? Kamu melihat saya diikat. Saya berkata kepada engkau bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan, dan kamu pula bertanya, bagaimana menurut engkau? Menurut saya, kata Imam Syafi'i. Lalu Imam Syafi'i pun berkata lagi, Imam Syafi'i berkata, mata rawaitu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithan sahihan falam akhidhu bihi fa ushhidukum anna aqli qad dhahaba. Kata Imam Syafi'i, apabila saya meriwayatkan hadis yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu saya tidak mengambilnya, maka saya akan meminta kamu agar menjadi saksi bahawa akal saya telah hilang. Kata fa ushhidukum, saya mengambil saksi kamu, anna aqli, sesungguhnya akal saya telah hilang. Maksudnya gila lah kalau dia kata dia meriwayatkan satu hadis lalu dia tidak ambil hadis tersebut. Imam Syafi'i bila dia sebut satu hadis di dalam kitab dia atau dalam dia mengajar sesuatu, maka Imam Syafi'i akan menerima. Imam Syafi'i akan menggunakan hadis tersebut. Jadi menunjukkan bahawa hadis tu tidak kiralah hadis tu mutawatir ke ahad ke, maka wajib diterima. Okey, hendaklah kita menerima. Imam Syafi'i sendiri tidak membezakan antara hadis ahad ataupun hadis yang mutawatir. Sama ada dalam amaliyah ataupun akidah. Imam Syafi'i tidak pernah membezakannya. Namun yang dibicarakannya hanyalah berkisar tentang sahih atau tidak. Jadi yang penting apa dalam hadis? Yang penting dalam agama ni sama ada sahih ataupun tidak. Benar atau tidak berita tersebut. Okay, itu yang penting. Bukannya ramai ke tidak yang cakap. Kalau seorang je saya tidak mau percaya. Tidak.
Dalam agama ni satu orang saja bercakap, tapi orang tu adalah orang yang thiqah, yang dipercayai, maka wajib kita terima pengkhabaran dari orang tersebut, meskipun dia berseorangan saja. Okey, begitulah juga hadis. Dalam hadis, kita tidak perlu tanya berapa orang sahabat yang meriwayatkan hadis tersebut. Contoh, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan bergantung pada niat. Berapa orang sahabat yang meriwayatkan hadis itu? Seorang saja. Siapa dia? Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar satu orang saja tetap juga diterima hadis tersebut kerana hadisnya adalah hadis yang sahih. Kata Imam Ahmad, kullu ma jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam bi isnadin jayyidin fa qararna bihi. Okey, kata Imam Ahmad ibn Hanbal, semua yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sanad yang jayyid, yang baik, maksudnya yang sahih lah, maka kata Imam Ahmad, maka kami aqrarna bihi, kami menerima, kami menetapkannya. Idza lam nuqirra bima jaa bihi ar-rasul wa dafa'nahu wa radadnahu raddadana ala Allahi amrihi. Kata Imam Ahmad, apabila tidak tetap, tidak sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kami tidak menerimanya. Maka kita kembalikan urusan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu dia pun membacakan firman Allah, "Wa ma ataakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wattaqullaha innallaha syadidul iqab." Apa saja yang diberikan, dibawa oleh Rasul, maka hendaklah kamu mengambilnya. Wa ma nahakum anhu fantahu, apa yang dilarang oleh Nabi, maka hendaklah kamu jauhi. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, innallaha syadidul iqab. Sesungguhnya Allah Maha keras azab siksanya. Siksaannya amat keras. Dengan demikian maka Imam Syafi'i juga tidak mensyaratkan melainkan kesahihan suatu hadis. Imam Syafi'i dia tidak memberi syarat suatu amalan atau suatu kepercayaan itu diterima, melainkan syaratnya mesti sahih. Itu saja. Kalau sahih maka diterima, tidak sahih maka tidak diterima. Okey? Kalaupun mutawatir, ramai jalan dia, kita bilang hadis ni mutawatir, tapi bila dicek-cek rupanya hadisnya tidak sahih walaupun mutawatir, maka tidak diterima kerana tidak sahih. Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah berkata, hadis apabila sudah tetap sahih, maka semua umat Islam bersepakat wajib untuk mengikutinya. Imam Ibnul Qayyim pun berkata, ketika menolak orang yang mengingkari hujah hadis ahad, termasuk hal ini ialah pemberitahuan sebahagian sahabat kepada sebahagian yang lain, kerana berpegang teguh kepada apa yang diberitakan oleh salah seorang dari mereka dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada seorang pun dari mereka yang berkata kepada seorang yang menyampaikan berita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berita engkau adalah berita seorang. Tidak ada satu pun dari sahabat Nabi yang kata berapa orang yang kasih tahu. Tidak. Tapi mereka tanya, dari siapa engkau ambil? Hadis itu dari siapa? Dia pun sebutlah perawi dia, saya terima dari sianu. Kalau kiranya ternyata dalam yang menyampaikan tu ada seorang yang memang biasa menipu, maka akan diragui. Begitu saja. Para ulama dahulu dia tanya, apa disebut? Sebutkan nama-nama perawi kamu. Dari siapa kamu ambil berita tersebut? Maka dia pun sebutlah, saya terima dari sianu. Sianu pun dari sianu. Gitulah. Kalau dalam perawi itu ada orang yang memang biasa menipu, maka mereka akan tolak hadis itu. Mereka tidak akan terima. Sehingga hadis itu jelas, satu hadis itu datangnya dari orang yang sahih, yang thiqah, yang diterima. Okey? Dan jika salah satu dari antara mereka meriwayatkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang lain tentang sifat-sifat, maka mereka akan menerimanya. Dan sifat itu diyakini dengan pasti sebagaimana meyakini melihat Tuhan, firman-Nya dan panggilan-Nya kepada hamba-Nya
pada hari kiamat dengan suara yang dapat didengar dari tempat yang jauh serta turunnya dari langit ke langit dunia setiap malam dan menguasai langit serta maha kekal. Sesiapa yang mendengar hadis ini dari orang yang menceritakannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sahabat, maka dia harus yakin atas ketetapan maksud dari hadis dari seorang yang adil dan benar. Dan hadis itu tidak diterbitkan sehingga mereka tidaklah keluarkan suatu hadis itu, melainkan mereka menetapkan sebagian hadis hukum. Sebahagian hadis hukum. Mereka tidak menuntut kejelasan dalam meriwayatkan hadis tentang sifat secara pasti, tetapi mereka langsung menerima, membenarkan dan menetapkan maksud dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bagi orang yang berpaling dari hadis, maka dia akan tahu tentang hal itu. Dan jika masalah itu belum jelas, nescaya kini akan menerangkan lebih dari 100 pembahasan. Maka inilah sikap orang yang menafikan, yang meniadakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang membuang kesepakatan sahabat, tabi'in serta para imam. Panjang juga ucapan Ibnu Qayyim yang dibawa di dalam kata-kata beliau dalam kitab ini. Dia bercerita tentang Imam Ibnu Qayyim menceritakan bahawa tidak ada dari sahabat Nabi yang minta bila datang hadis mereka tanya berapa orang yang meriwayatkan, tidak ada. Yang ada hanya sahih saja. Jadi semua yang datang terutamanya tentang hadis tentang sifat Allah Subhanahu wa taala, maka para ulama ataupun para sahabat semua menerima. Datang hadis-hadis tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang kalam Allah, tentang sifat-sifat Allah. Sebetulnya ulama salaf ni mereka berbeza dengan ulama yang khalaf yang datang kemudian. Ulama salaf apa jua hadis yang datang mereka terima. Mereka tidak takwilkan, mereka tidak mengubahnya, dan mereka tidak menafikannya. Mereka menetapkannya sebagaimana ia datang. Ucapan yang terkenal dari Sufyan Ats-Tsauri, kemudian juga ulama salaf yang lain, mereka kata bila datang hadis tentang sifat, mereka akan sebut amirruha kama ja'at bila kaif. Biarkan, lalukan hadis itu sebagaimana ia datang, tanpa kita bertanya bagaimana. Ini pandangan ulama salaf tentang hadis-hadis tentang sifat Allah. Adapun yang menolak hadis ahad itu adalah pendapat Mu'tazilah, pendapat Jahmiyah, Rafidah dan Khawarij yang telah merosakkan kehormatan. Jadi golongan yang menolak hadis ahad adalah golongan Jahmiyah, Mu'tazilah. Pertama Mu'tazilah, Jahmiyah, kemudian Rafidah dan Khawarij. 4 nih. Mu'tazilah, Jahmiyah, Rafidah dan Khawarij. Tapi sebenarnya Mu'tazilah dan Jahmiyah datang dulu lah. Jahmiyah datang dulu. Maksudnya lebih dahulu Jahmiyah ni. Jahmiyah ni siapa? Jahmiyah ni dia punya pengasas dia adalah Jaham bin Safwan. Nama dia Jaham bin Safwan. Mereka ni golongan yang menafikan Allah mempunyai nama dan sifat. Imam Ahmad bin Hanbal dia ada kitab khusus membantah Jaham bin Safwan. Nama kitab tu Ar-Raddu 'alal Jahmiyah, membantah golongan Jahmiyah. Dan Imam Ahmad mengatakan golongan Jahmiyah telah terkeluar dari Islam. Jahmiyah ni merupakan golongan yang menyimpang pertama dalam bab-bab sifat. Kemudian diikuti oleh golongan Mu'tazilah. Mu'tazilah ni dia terikut-ikut Jaham ni lah, Jahmiyah. Mu'tazilah ni dia punya pengasasnya adalah Wasil bin Atha. Wasil bin Atha ni dia pernah belajar dengan seorang tabi'in, ulama bernama Hasan Al-Basri. Kemudian ada satu perkara, satu masalah yang dia tidak sepakat, dia tidak setuju dengan gurunya. Akhirnya dia pun i'tizal, dia mengasingkan, menjauhi majlis gurunya, lalu dia buat majlis dia sendiri dan dia bina mazhab dia sendiri, mazhab Mu'tazilah. Dan mazhab Mu'tazilah ni pernah berkembang di kalangan khalifah Islam dahulu, dan mereka pernah tersebar di banyak negara, bahkan mereka menggunakan kekerasan dalam menyebarkan akidah mereka. Ini golongan Mu'tazilah. Kemudian golongan Rafidah ni Syiah lah, Syiah Rafidah. Kalau Syiah Rafidah ni ataupun Syiah itu sendiri pengasasnya adalah Abdullah bin Saba.
Abdullah bin Sabah ni seorang lelaki Ibnu Sauda yang berkulit hitam, datang dari Yaman, asalnya Yahudi, memeluk Islam secara munafik. Dia tidak bersetuju dengan Utsman bin Affan, lalu dia tidak boleh menjatuhkan Utsman bin Affan, dia pun buat cerita lah, dia buat satu konspirasi. Zaman tu sudah ada konspirasi. Dia buat satu tuduhan, lalu orang ramai pun datang dari dari Mesir, dari Syam, mereka bergabung. Sehingga pada musim haji, Sayyidina Utsman dibunuh. Ketika sahabat yang lain semua pergi haji, Sayyidina Utsman ada di Madinah, mereka kepung rumah Sayyidina Utsman ni lebih sebulan mereka kepung, sehingga akhirnya mereka bunuh Sayyidina Utsman bin Affan. Okey. Hasil dari siapa? Hasil dari Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah ni, mereka nilah dia nilah pengasas kepada Syiah sebenarnya. Okey. Sehingga ada ulama yang mengatakan Abdullah bin Sabah ni tidak lebih melainkan seperti Paul. Paul ni siapa? Paulus. Okay? Paulus ni dialah yang mereka mencipta agama Kristian. Kan? Sebab tu dalam Kristian hari ini, kitab mereka tu lebih banyak surat-surat. Surat ni surah lah, kita kata surah. Surat-surat yang ditulis oleh Paulus. Lebih banyak dari surat yang ditulis oleh murid Nabi Isa sendiri. Orang Kristen sebut Yesus, kan? Jadi surat Kristen tu, dia punya surah-surah tu lebih banyak yang ditulis oleh Paulus, sehingga akhirnya Paulus ni lah yang diangkat. Sedangkan Paulus dia tidak pernah menjadi murid Nabi Isa. Bahkan dia pula setelah Nabi Isa disalibkan, barulah dia terima. Dia tidak pernah jumpa. Dan dia dakwah saja, Nabi Isa tu konon-konon jumpa dia. Ini cerita untuk Kristian lah. Sebab tu ulama dia membuat perbandingan bahawa Abdullah bin Sabah ni di sisi Islam tidak jauh seperti Paul dalam agama Kristian. Betul, kalau selalunya disebut Sunni Syiah, Sunni Syi'i. Ada dua, Sunni. Kalau Sunni ahli sunnah, Syiah iaitu Syiah lah. Sebab Syiah ni sangat banyak. Mereka ni jumlah mereka sangat ramai. Bahkan mereka ada negara mereka sendiri. Seperti di negara di Iran, mereka ada negara dia. Di Iraq mereka bertebaran. Bahkan di Saudi Arabia mereka ada satu perkampungan juga golongan Syiah ni. Jadi mereka ni ada banyak pecahan, sebagaimana ahli sunnah juga ada juga pecahan-pecahan, maka Syiah juga ada banyak pecahan dia. Okey. Dan Syiah ni yang paling ekstrimnya ataupun yang paling banyak sekarang adalah Syiah Rafidah. Rafidah ni nama lain bagi Syiah Imamiyah atau Ithna Asyariyah atau juga Ja'fariyah. Dan inilah yang kebanyakan dipegang di negara Iran lah. Dan mereka ni, kata para ulama, banyak ulama mengatakan mereka ni sudah terkeluar dari Islam. Kerana dasar prinsip kepercayaan mereka itu telah menyebabkan mereka ini tidak diterima sebagai Islam secara umum lah. Okay, secara umum. Ulama-ulama mereka, maka ya, mereka bukan Islam lagi. Ya, mereka bukan Islam. Adapun orang awam dia yang tinggal sana, kadang-kadang ada yang mereka belajar dari ahli sunnah. Mereka belajar dari sunnah, kemungkinan mereka itu ahli sunnah, tapi oleh kerana belum tahu nama ahli sunnah. Okay? Kemudian Khawarij. Khawarij adalah kelompok yang pertama menyimpang dalam umat Islam. Mana satu tadi saya sebut? Tadi Jahmiyah. Jahmiyah dalam bab sifat. Kalau Khawarij, mereka ni kelompok yang bukan datang, dia punya bibit asalnya ada pada zaman Rasulullah lagi. Ini Khawarij. Okay? Dalam satu hadis yang sahih, ada seorang lelaki bernama Dzul Khuwaisirah. Dzul Khuwaisirah ni ketika Rasulullah bagi-bagikan harta rampasan perang, maka datang Dzul Khuwaisirah, dia tengok Rasulullah macam bagi lebih sikit sama golongan Ansar. Okay? Maka kata Dzul Khuwaisirah, berlaku adil. I'dil ya Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, berlaku adil lah. Maka Rasulullah kata, kalau aku tidak berlaku adil, siapa lagi akan berlaku adil? Sedang Nabi, aku ni diutus oleh Allah di langit.
Okay, maka sahabat Nabi yang lain, tidak silap saya, ada riwayat yang kata Sayyidina Umar, ada riwayat yang lain kata Khalid Al-Walid minta kebenaran, ya Rasulullah, aku pancung kepala dia. Maka Rasulullah kata jangan. Kerana Nabi bimbang nanti akan timbul fitnah, Nabi bunuh sahabatnya. Tapi apa kata Nabi? Akan lahir dari bibit orang ini, nanti akan lahir satu golongan yang ibadah mereka, amal mereka lebih besar, lebih hebat dari sahabat sendiri. Mereka bangun malam, sembahyang, baca Quran, hari-hari hafal Quran. Dan golongan Khawarij ini memang begitu. Mereka golongan yang hafiz Quran, hafal Quran. Tapi kata Nabi, Quran yang mereka baca tidak lepas dari kerongkong mereka. Sebab apa? Tidak meresap di dalam hati. Mereka tidak faham apa yang mereka baca. Sehingga itu golongan Khawarij ni mula-mula sekali mereka menampakkan kumpulan mereka ni adalah zaman Sayyidina Ali. Zaman Sayyidina Ali. Asalnya mereka merupakan pengikut Sayyidina Ali. Oleh kerana Sayyidina Ali tidak mahu memutuskan, kemenangan, kan? Dia mau berhenti, tidak mau teruskan berperang dengan Muawiyah. Akhirnya mereka keluar, khuruj. Bukan khuruj yang tablik tu, khuruj juga Khawarij. Daripada khuruj perbuatan tu diambillah jamaknya Khawarij. Mereka ramai-ramai keluar daripada ketaatan kepada Sayyidina Ali, lalu mereka merancang pembunuhan. Mereka membunuh dua-duanya sekali. Mereka bunuh Sayyidina Ali, mereka mau bunuh Muawiyah juga. Akhirnya yang terbunuh adalah Sayyidina Ali. Panjang cerita, kalau mau cerita satu-satu bab Khawarij. Okey. Jadi ringkasnya ada 4 golongan yang menolak hadis ahad, golongan Mu'tazilah, Jahmiyah, Rafidah, yakni Syiah, dan juga Khawarij. Dan pendapat itu diikuti oleh sebagian ulama usul dan fuqaha. Ada ulama akidah yang menerima dan juga ada fuqaha. Fuqaha ni ulama fiqh lah. Ada juga ulama fiqh yang mengikut jejak langkah dalam masalah hadis ahad, di mana mereka menolaknya dalam perkara akidah. Dan ini sangat banyak sebenarnya berlaku. Bahkan para imam telah menjelaskan perbezaan pandangan mereka dari pendapat yang mengatakan bahawasanya hadis ahad memberikan ilmu, faedah ilmu. Okay. Para imam telah menjelaskan perbezaan pandangan mereka dari pendapat yang mengatakan bahawasanya hadis ahad memberikan faedah ilmu. Jadi sehingga ada perbezaan pandangan di kalangan ulama. Demikian pendapat Malik, Syafi'i, murid-murid Abu Hanifah, dan juga Daud ibn Ali serta muridnya seperti Muhammad ibn Hazm. Adapun yang mengingkari hujjah hadis ahad kerana kesamaran, kerana zanniyah, kerana kesamaran, bahawa hadis ahad mengandungi zon, dan mereka maksudkan dengan zon adalah dengan yang lebih kuat kerana memungkinkan terjadinya kesalahan seseorang ataupun kelalaiannya, dan persangkaan yang kuat hanya dapat diambil dari dalam masalah hukum dan tidak boleh mengambilnya dalam masalah akidah. Jadi dalam ulama fuqaha juga ada yang sehingga mereka ada yang terikut-ikut, mereka mengambil kononnya hujah hadis ahad ni tidak boleh diambil dalam masalah akidah, tapi dalam hukum saja, kerana tidak memberikan keyakinan yang tegas. Ini kata mereka lah. Hadis ahad. Saya ulang lagi, hadis ahad ni hadis apa? Hadis yang tidak sampai kepada darjat mutawatir. Hadis mutawatir ni hadis apa? Hadis yang macam Quran, kan? Yang meriwayatkannya, yang menyampaikannya, mengajarkannya sangat ramai. Okey? Sehingga mustahil mereka bersepakat untuk mendustakannya. Itu hadis mutawatir. Hadis ahad, kalau kita belajar hadis, dia terbagi kepada 3. Yang pertama tadi masyhur, 3 orang perawi. Yang kedua aziz, 2 orang perawi. Yang ketiga hadis gharib, seorang perawi. Antara contoh hadis gharib ni adalah hadis innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan bergantung pada niat. Okey? Riwayat Imam Bukhari, Muslim dan lain-lain. Dan yang meriwayatkan sahabat yang meriwayatkan hadis itu hanya Sayyidina Umar seorang. Namun hadis ini diterima. Tidak boleh menolak hadis tersebut. Ya, hadis itu adalah hujjah. Kerana apa? Kerana hadis itu sahih.
Jadi para ulama semua bila hadis itu sahih, tidak kiralah ramai atau tidak, tetap mereka menerima hadis tersebut. Mereka tidak menolaknya. Oke? Golongan yang menolak konon-kononnya karena kata mereka hadis ahad ni dia tidak yakin. Dia masih zon. Zon ni apa? Apa bahasa Melayu? Dia macam kurang yakin lah. Kurang yakin. Okay? Dalam bahasa Arab, dia ada pembahagian ilmu ni sebenarnya. Para ulama dia bahagikan ilmu ni kepada 6. Ada 6 pembahagian. Okay? Yang pertama, ilmu. Itu keyakinan yang pastilah. Kemudian, jahil. Lawan kepada ilmu adalah jahil. Dan jahil ada 2. Jahil murakkab, jahil yang bertingkat-tingkat. Maksudnya orang yang memang dah tahu. Bukan. Jahil basit. Yang pertama jahil basit, orang yang memang tak tahu apa-apa, langsung tidak tahu. Maka orang sebegini mudah untuk diajar. Jahil basit. Yang kedua yang ketiga jahil murakkab. 2 pembahagian jahil. Lawan kepada ilmu. Ilmu ni yakin, betul-betul yakin lah. 100% yakin. Lawan kepada ilmu adalah jahil. Jahil ni ada 2. Satu jahil basit, satu jahil murakkab. Jahil basit ni jahil kosong, langsung tidak tahu apa-apa. Jahil murakkab ni orang yang dia tidak tahu tapi dia rasa dia tahu. Dia ingat dia tahu tapi sebenarnya tidak tahu. Maksudnya sesuatu yang dia tahu tu sebenarnya tidak betul. Dia ingat inilah tapi bukan. Contohnya sunnah lah. Ramai orang yang menganggap ini sunnah Nabi, ternyata bukan sunnah pun. Contohlah. Itu contoh. Jadi ada orang yang jahil murakkab. Jahil murakkab ni kalau orang Semenanjung dia sebut bodoh sombong. Kan dia jahil tapi dia sombong. Dia bilang, tahu ba ni? Memang gini ba ni? Senang je ba ni? Kan. Sebenarnya salah apa yang dia rasa tu. Apa yang dia anggap tu sebenarnya tidak betul. Jadi itu namanya jahil murakkab. Dan kata para ulama, jahil murakkab ni susah sikit kita mengajar. Kenapa? Kita mau ajar dan dia bilang saya pandai sudah, buat apa kamu ajar? Kan. Kalau mau ajar pun dia akan rasa dia rasa bukan betul juga diajar. Saya lagi tahu. Ini orang yang jahil murakkab, jahil bertingkat-tingkat. Oke? Jadi kita kena jadi, kalau boleh sebelum belajar kosongkan dahulu. Kita kena rasa dalam diri kita kemungkinan apa yang saya tahu sebelum ni boleh jadi salah. Jadi kena kasih basit dulu, kasih kosong dulu. Barulah ilmu tu mudah untuk masuk. Adapun pembahagian kepada keraguan, ilmu lawannya adalah tadi apa? Jahil. Di tengah-tengah antara 2 ni ada 3 lagi bahagian, yaitu bahagian keraguan. Ragu ni ada 3. Satu dipanggil zon, yang kedua dipanggil syak, yang ketiga dipanggil waham. Okay? Yang pertama ragu dipanggil zon. Maksudnya dia sangsi. Dia ragu antara tahu dan tidak tahu, tapi lebih berat kepada tahu. Ini zon. Yang kedua syak. Syak ni dia ragu tapi dia 50-50 lah. Dia tahu mungkin betul 50%, mungkin salah pun 50%. Jadi dia tidak dapat pastikan mana satu. Lebih berat kepada mana? Sama dia punya timbangan dia. Adapun yang ketiga waham. Waham ni dia ragu lebih berat kepada tidak tahu. Jadi yang dia rasa salah pada pengetahuan dia tu salah 80%. Yang dia rasa mungkin betul 20% saja. Itu waham. Jadi ada 6 martabat ilmu. Okey, ini yang dibahagikan oleh para ulama. Okey, bagus untuk kita tahulah. Jadi bila sebut zan, maksudnya dia mengetahui sesuatu lebih berat kepada betul. Tapi ada sikit 80% betul, 20% salah. Itu zan. Okey? Itu zan. Sebab tu ulama mereka kata zan ni tidak boleh. Ulama yang menolak hadis ahad ni dia kata boleh pakai dalam bab hukum saja. Tidak boleh pakai dalam akidah sebab dia tidak 100%. Okey? Alasan dengan sebagian ayat yang melarang mengikuti persangkaan. Alasannya dengan sebagian ayat yang melarang mengikuti persangkaan. Apa dia?
Jawaan ini hujah mereka lah, golongan yang menolak hadis ahad. Mereka kata, Allah berfirman, wa ma lahum bihi min ilm in yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Mereka tidak lain hanyalah mengikuti persangkaan, sedangkan sesungguhnya persangkaan itu tiada berfaedah sedikit pun terhadap kebenaran. Surah An-Najm ayat 28. Maka untuk menjawab penyimpangan ini perlu dijelaskan bahawa hujah mereka dengan ayat ini tidak dapat diterima, kata Syekh Yusuf bin Abdullah bin Yusuf Al-Wabil, pengarang Asyratis Sa'ah, tanda kiamat ni. Kata beliau, untuk menjawab penyimpangan ini maka perlu dijelaskan bahawa hujah mereka pada ayat tersebut, surah An-Najm ayat 28, tidak dapat diterima kerana zan, persangkaan di sini bukanlah persangkaan yang biasa kita lakukan, akan tetapi persangkaan yang berupa keraguan, kedustaan dan berkira-kira. Jadi yang dimaksudkan janganlah kamu ikut pada persangkaan. Zan di dalam ayat Quran ni merujuk kepada apa? Dia merujuk kepada keraguan, pendustaan. Okey. Di dalam kitab An-Nihaya Al-Lisan, maksudnya Lisanul Arab, okey, ataupun Lisanul Mizan, wallahu alam, atau Lisanul Mizan, mungkin Lisanul Mizan atau Lisanul Arab, sama saja. Dan lainnya dari kamus bahasa, mereka menyebut bahawa dhan adalah keraguan. Okey. Mereka menyebut dhan, saya tengok dulu dia punya bahasa Arab. Okey. Jadi yang disebut dalam bahasa adh-dhan adalah asyak. Okey. Yang dimaksudkan adh-dhan adalah asyakku. Yu'ridu laka fi syai'. Okey. Itu arti dhan. Maka Ibnu Katsir rahimahullah, al-Imam Ibnu Katsir yang terkenal sebagai seorang pentafsir Al-Quran, dalam menafsirkan ayat wa ma lahum bihi min ilmin, wa ma lahum bihi min ilmin dalam surah An-Najm tadi, maksudnya kata Imam Ibnu Katsir, mereka tidak mempunyai pengetahuan yang benar yang membenarkan ucapan mereka, bahkan hal itu merupakan dusta dan diada-adakan serta kufur yang sangat keji. Okey. Maksud ayat ni, ya, mereka hanya mengikuti dhan, mereka ikuti persangkaan. Yang dimaksudkan adalah ucapan golongan orang-orang kafir terhadap keyakinan mereka. Bahkan keyakinan mereka itu sendiri dusta. Jadi dia tidak merujuk kepada dhan tentang hadis ahad lah, tentang penerimaan pengkhabaran, tentang penerimaan orang yang datang bagi satu berita. Dia tidak ada kaitan di situ dhan yang dimaksudkan dengan ayat tersebutlah dalam surah An-Najm tadi. Dan mengenai wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Okey, maksudnya tidak dapat menempati, menggantikan akan kebenaran. Dalam hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hati-hatilah kamu terhadap persangkaan. Iyyakum wadh-dhann. Kan, hendaklah kamu berhati-hati dengan satu persangkaan yang buruk. Maksudnya berburuk sangka. Fa inadh-dhann akdzabul hadits. Kerana sesungguhnya persangkaan yang buruk itu adalah merupakan sedusta-dusta pembicaraan. Okay, jadi dalam hadis Nabi, dhan dia yang dimaksudkan dengan dhan di sini berburuk sangka. Bukan cerita dari sudut bahasa itu sendiri. Arti zon maksudnya zon ni tidak memberi faedah yakin yang difahami oleh golongan yang menolak hadis ahad. Okey. Ala kulli hal, untuk senang kita, mudah kita faham, hadis ahad tu diterima, sepakat ulama. Hadis ahad tu diterima
Walaupun mereka ada hujah, mereka kata hadis dalam ayat Quran kata Allah kata jangan ikut pada zon. Yang dimaksudkan zon di sini adalah ucapan mereka itu sendiri, mereka sangsi. Ucapan mereka terhadap keyakinan mereka orang kafir, maka tidak boleh kita ikut. Sebab keyakinan mereka memanglah tidak boleh diikut. Persangkaan mereka itu tidak ada dasar sama sekali. Sedangkan apa yang dibawa oleh Al-Quran, oleh Nabi, oleh Allah dan Rasul, maka itu yang yakin. Jelas yakin. Okay? Keraguan dan dusta adalah perbuatan yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal itu dikuatkan oleh firman Allah, "Iyattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun." Mereka tidak lain melainkan hanya mengikuti persangkaan belaka dan mereka tidak lain hanyalah berdusta terhadap Allah. Okay? Allah mensifati mereka dengan persangkaan yang merupakan sikap yang berlebih-lebihan serta dusta. Okay? Allah sifatkan mereka dengan persangkaan yang merupakan sikap yang berlebih-lebihan serta dusta. Dan jika kebohongan dan dusta itu yang menjadi dhan, maka dalam masalah hukum maka tidak boleh dipakai, kerana hukum tidak didirikan di atas keraguan dan serta perkara yang diada-adakan. Okey. Adapun kelalaian seorang perawi, maka hadis ahad yang diriwayatkannya itu yang ditolak. Baru masuk pada penjelasan dalam sesuatu hadis. Kalau sekiranya ada perawinya yang perawinya seorang yang pelupa. Okey, seorang yang pelupa. Sebab perawi mestilah thiqah, dipercayai, serta dhabit. Dalam bahasa Arab dhabit intinya dia kuat ingatan. Itu dhabit. Itu syarat hadis sahih. Dia mesti thiqah, kemudian ada dhabit. Kalau tiada dhabit dia jatuh, dia punya darjat kesahihan tu menjadi kurang sikit dari sahih. Itu yang jadi pergi hasan dan seterusnya. Okey, tapi masih boleh diterima. Sekiranya ada penguat lagi masih boleh diterima. Maka hadis yang soleh, maksudnya hadis yang sahih lah, itu tidak boleh mengandungi kesalahan pada perawi. Perawi, kalau sekiranya perawi itu seorang yang pelupa, seorang yang tidak kuat ingatan, seorang yang memang terkenal pandai menipu, maka hadis itu ditolak. Okey, hadis itu yang ditolak. Sedangkan menurut kebiasaan yang berlaku bahawa perawi yang dipercayai, yang thiqah, yang tidak lupa dan tidak juga berdusta, maka tidak boleh ditolak hadis dia. Okey, seorang perawi yang biasa berlaku para ulama, seorang perawi, perawi ini maksudnya apa? Perawi ini maksudnya orang yang meriwayatkan hadis, itu perawi. Contoh kita baca hadis diriwayatkan dari Abu Hurairah. Abu Hurairah itu perawi dia lah. Perawi yang paling tertinggi. Sebab dia lepas Abu Hurairah terus Rasulullah. Kan? Tapi kalau kita baca sanad hadis dia akan banyak lah. Dia akan an fulan. Dari siapa? Sami'tu. An fulan dan seterusnya. Kemudian di hujungnya baru sebut sahabat. Baru sahabat itu sendiri kata dari Rasulullah. Berbeza dengan sami'tu Rasulullah yaqul contohnya. Dia kata aku mendengar Rasulullah bersabda. Yang ini lebih kuat lah hadisnya. Kalau an Rasulullah mungkin adalah kalau kita belajar hadis dia ada perbezaan sedikit. Tapi yang pentingnya perawinya. Kata Syekh, menurut kebiasaan berlaku perawi yang dipercayai, yang tidak lupa, dia tidak juga berdusta, maka tidak boleh ditolak hadisnya walaupun seorang. Walaupun seorang. Okey? Walaupun seorang, maksudnya hadis itu dari Sayyidina Umar. Sayyidina Umar terkenal dengan orang yang diterima. Dan sahabat Nabi, dalam hadis ni kalau kita belajar hadis, ada sesuatu hadis yang kadang-kadang dari sahabat Nabi tapi tidak disebut siapa sahabat tersebut. Okey? Kalau suatu hadis tu tidak disebut nama sahabatnya, hadis tu tetap sahih. Kenapa? Sebab sahabat Nabi kulluhum udul, kata para ulama. Para sahabat Nabi kesemua mereka adalah adil. Sehingga jika sahabat tidak perlu lagi tulis perawi, tidak payah lagi cari keterangan tentang sahabat. Mereka ni baguskah, tidak baguskah. Bila namanya sahabat dikategorikan sebagai sahabat Nabi, maka cukup itu saja sebagai penimbang menunjukkan hadis itu sahih. Okey.
Tapi kalau disebut ada seorang lelaki, tapi hadis itu merujuk kepada perawinya, merujuk kepada tabi'in atau tabi'in, itu bukan sahabat Nabi, maka perlu dicek siapa lelaki tersebut. Kena cari lagi sanad-sanad lain, siapa orang yang dimaksudkan. Jika jumpa namanya, baru tengok orang tu siapa. Nah, barulah hadis itu dapat diterima. Okey, kalau kita belajar hadis, insya-Allah kita akan boleh lebih nampak lagi lah tentang perawi-perawi ini. Kemudian masuk kepada bab dalil-dalil akan kehujahan hadis ahad. Al-adillatu ala qabuli khabaril wahid. Okey. Dan apabila sudah jelas kepalsuan pendapat yang menolak kehujahan hadis ahad dalam masalah akidah, maka dalil yang mewajibkan menerimanya sangat banyak sekali, sama ada dari Quran maupun dari hadis Nabi. Okey. Setelah dijawab tadi sedikit syubhat, maka di sini dibawakan dalil lah pula. Apa dia hujah bahawa hadis ahad itu boleh diterima sebagai hujah. Yang pertama, dalilnya adalah Allah berfirman, "Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah liyatafaqahu fid din, waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat 122. Tidak sepatutnya bagi orang-orang yang mukmin itu pergi ke semuanya mereka ke medan perang. Mengapa tidak pergi dari tiap-tiap golongan itu antara mereka beberapa orang untuk memperdalamkan pengetahuan mereka tentang agama dan untuk memberikan peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali kepadanya, supaya mereka itu dapat menjaga akan dirinya. Okey. Allah mengatakan bahawa tidak patut orang beriman ni bila berperang semua keluar, tiada yang tinggal. Mesti ada seorang tinggal, 2 orang tinggal, 3 orang tinggal untuk memperdalam ilmu pengetahuan supaya mereka ni boleh mengajar kepada orang lain. Kalau semua pergi berperang, kalau mati semua, tiada siapa yang tinggal. Jadi kena ada yang tinggal, jangan semua keluar, maksud dalam ayat ini. Ayat ini memerintahkan kepada umat Islam untuk belajar agama. Dan perkataan ta'ifah dalam ayat Quran ni, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Ucapan ta'ifah dapat digunakan untuk seorang dan juga untuk beberapa orang. Ta'ifah di sini merujuk kepada sedikit. Okey? Merujuk kepada sedikit, bahkan boleh untuk seorang. Boleh untuk satu orang. Imam Al-Bukhari berkata, satu orang manusia dapat dikatakan sebagai ta'ifah. Kata Imam Bukhari. Imam Bukhari ni imam hadis lah. Hadis riwayat Bukhari. Hadis yang paling sahih selepas Al-Quran adalah hadis riwayat Al-Bukhari. Betul, Sahih Al-Bukhari ni kitab hadis yang paling sahih, yang perlu kalau boleh setiap kita mempelajarinya sebagaimana kita mempelajari Al-Quran. Okey. Jadi kata Imam Al-Bukhari, yusamma ar-rajul ta'ifah. Seorang lelaki boleh kita namakan sebagai ta'ifah. Seorang lelaki boleh kita namakan sebagai ta'ifah. Ini berdasarkan apa dia? Liqaulihi ta'ala wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Surah Al-Hujurat ayat 9. Okey. Dalam surah Al-Hujurat Allah berfirman, dan jika ada 2 golongan dari orang-orang yang beriman berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Maka damaikanlah antara keduanya. Jadi yang dimaksudkan di sini boleh satu orang walaupun disebut ta'ifah. Okey? Walaupun yang dimaksudkan ada 2 golongan yang berperang, maka damaikan salah satu di antara keduanya. Dan termasuk pengertian jika ada 2 orang yang berperang, maka orang tersebut termasuk dalam arti kata pada ayat di atas. Kata para ulama, kalau 2 orang bergaduh, 2 orang bergaduh, seorang bergaduh, kena damaikan salah seorang mereka, maksudnya damaikan kedua mereka, termasuk perkataan ta'ifah. Ini yang disebut oleh Imam Al-Bukhari tadi. Jika perkataan seseorang yang berkaitan dengan masalah agama dapat diterima, maka ini sebagai dalil bahawa berita yang disampaikannya itu dapat diterima, dijadikan hujjah. Dan belajar agama itu meliputi akidah dan hukum. Bahkan belajar akidah lebih penting lagi dari belajar
hukum. Jadi ini dalil yang pertama dibawakan tentang kehujahan hadis ahad, bahwa dalam ayat Quran tidak disebut ramai, disebut ta'ifah, dan ta'ifah ini boleh bermaksud satu orang. Okey, menunjukkan bahwa satu orang pun sekiranya orang tu baik, maka ataupun seorang orang tu thiqah, perawi itu thiqah, maka hadis itu diterima. Jadi apa yang kita bicarakan sekarang ni sebenarnya berkaitan dengan tanda-tanda hari kiamat. Sebab ada golongan yang mengatakan sebahagian tanda kiamat itu tidak boleh diterima pakai. Contohnya ada Imam Mahdi, contohnya ada Dajjal, ada Ya'juj Ma'juj. Ada golongan yang menolak, dia kata tidak betul. Yang dimaksudkan Dajjal ni Amerika, dia kata. Yang dimaksudkan Nabi Isa itulah maksudnya datangnya kerajaan-kerajaan yang baik. Konon-kononnya begitulah. Mereka takwilkan dari hadis-hadis yang ada dengan alasan hadis tersebut adalah hadis yang ahad. Hadis yang ahad. Sedangkan hadis ahad diterima sebagai hujah. Seluruh para ulama salaf menerima. Jika ada yang menolaknya, maka jangan kita tengok. Jangan kita ikut pada pandangan, walaupun orang tersebut orang yang bagus, orang yang baik, orang yang soleh, kan? Bila pandangannya menyelisih para ulama, jumhur ulama, maka jumhur ataupun ittifaq ulama, bukan jumhur, ittifaq, kesepakatan ulama, kita ikut kesepakatan ulama salaf. Bila ulama salaf semua ramai berpegang, tidak ada yang mengingkari, itu bukti keyakinan tersebut adalah satu ittifaq, satu kesepakatan dari kalangan mereka. Dalil yang kedua, hujah yang kedua. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu orang fasik yang membawa satu berita, maka periksalah. Fatabayyanu. In ja'akum fasiqun, jika datang kepada kamu seorang yang fasik, satu orang fasik, fatabayyanu. Okay? Dalam qiraah lain ada yang menyebut fatathabbatu. Fatathabbatu. Ini sebagaimana disebut oleh Imam Syaukani dalam Fathul Qadir, kalau tidak silap saya. Ini menunjukkan ke atas kepastian dalam menerima hadis seseorang yang thiqah, yang dipercayai. Dan itu tidak memerlukan berhati-hati kerana dia tidak terlibat kefasikan-kefasikan, meskipun yang diceritakan itu tidak memberikan pengetahuan yang perlu untuk diteliti sehingga mencapai kepada darjat ilmu. Okey, maksudnya walaupun datang seorang saja, menyampaikan satu berita, kena tathabbut. Tathabbut, kena tabayyun periksa, teliti. Kalau sahih kita terima. Walaupun yang datang fasikun, satu orang saja. Satu orang fasik datang, kita kena periksa dahulu. Yang dimaksudkan ini berita apa-apalah, umum, secara umum. Apalagi kalau sampai dari orang yang soleh, kan? Datang dari sahabat Nabi. Jadi hujah orang yang mengatakan datang walaupun sahabat Nabi yang meriwayatkan, tapi sahabat Nabi seorang saja, maka tidak boleh diterima pakai, maka hujah tersebut, pandangan tersebut adalah ditolak, tidak diterima. Mudah-mudahan boleh difahami. Yang ketiga, dalil hadis ahad dapat dijadikan sebagai hujjah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul dan ulil amri di antara kamu. Maksudnya pemimpin, ulama dan juga umara, pemimpin dan ulama. Kemudian jika kamu berlainan pendapat, berselisih tentang satu perkara, maka hendaklah kamu kembalikan kepada Allah dan Rasul. Kata Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, umat Islam sepakat bahawa mengembalikan kepada Rasul adalah ketika baginda masih hidup, dan kembali kepada sunnahnya adalah setelah baginda wafat. Umat Islam sepakat merujuk kepada Allah dan Rasul. Yang dimaksudkan merujuk kepada Rasul adalah ketika Rasulullah masih hidup, rujuk kepada Rasulullah terus. Bila Rasulullah tidak ada lagi wafat, maka kita perlu rujuk kepada sunnah Nabi, iaitu hadis Nabi. Mereka pun telah bersepakat bahawa kewajipan mengembalikan perkara ini tidak pernah gugur setelah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi merujuk kepada sunnah Nabi tidak pernah digugurkan, sentiasa berlaku sehingga hari kiamat. Dan ini kesepakatan para ulama. Apabila hadis mutawatir dan ahad itu tidak memberikan ilmu dan kepastian, keyakinan, maka kembalikan kepadanya, tidak perlu. Oke. Yang dimaksudkan maksudnya bila satu kan para golongan yang menolak hadis ahad ni, mereka kata hadis yang mutawatir saja memberi keyakinan, kan? Maka apa guna Allah mengatakan kembali kepada Allah dan Rasul? Apa guna Allah kata dalam Al-Quran, rujuklah Allah dan Rasul, Al-Quran dan As-Sunnah. Rujuk kepada Al-Quran dan As-Sunnah menunjukkan bahawa itulah yang perlu kita pegang. Maksudnya bila ada suatu perkara, maka untuk menentukan kebenarannya adalah melalui hadis, melalui firman Allah dan juga hadis Nabi. Dan tidak ada di sana para sahabat yang mengatakan satu pengkhabaran ataupun dari hadis Nabi yang meriwayatkan mestilah ramai. Okey. Nabi seorang saja. Nabi sampaikan kepada seorang sahabat, dan seorang sahabat tu bila dia pegang, dia sampaikan kepada orang lain walaupun dia seorang saja yang tahu hadis tu, maka dia menjadi hujjah. Okey. Adapun dalil-dalil dari hadis ini, beliau bawakan ayat Quran ada 3 dan hadis pula lebih banyak lagi lah. Hujjah daripada hadis ada banyak. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang utusan kepada raja satu persatu. Begitu juga para penguasa negara. Manusia merujuk kepada mereka dalam segala perkara, baik berupa hukum maupun dalam masalah akidah, masalah keyakinan. Rasulullah telah mengutus Abu Ubaidah Amir ibnu Al-Jarrah ke negara Najran, kemudian Mu'adz bin Jabal ke negara Yaman, Dihya Al-Kalbi membawa surat kepada pembesar Basrah, dan lain-lain lagi dari kalangan para sahabat. Jadi Nabi utuskan satu orang, bukan ramai. Jadi bila datang seorang, dia seorang saja menyampaikan semua perkara, diterima walaupun seorang sahabat. Okey, seorang sahabat menerima, yang menyampaikan, yang menerimanya ramai, tetap diterima kerana sahabat Nabi. Okey. Yang kedua, Imam Bukhari meriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, ketika orang ramai berada di Quba mengerjakan solat subuh, ada orang yang datang kepada mereka. Dia berkata, sesungguhnya telah diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran pada waktu malam, dan baginda diperintahkan untuk menghadap ke arah Ka'bah. Maka mereka pun menghadap ke arah Ka'bah, dan wajah mereka sebelumnya menghadap ke Syam. Kemudian mereka beralih ke Ka'bah. Okey. Ini dalam hadis riwayat Bukhari. Kemudian dijelaskan bahawa tidak dikatakan bahawa ini merupakan hukum amali, kerana perbuatan hukum ini berdasarkan atas keyakinan kesahihan hadis. Jadi hadis ini walaupun menceritakan tentang apa? Tentang amalan, tentang perbuatan. Walaupun hadis itu menceritakan tentang perbuatan, tapi hadis tu tetap dilihat dari sudut kesahihan. Maksudnya jika beritanya benar maka diterima. Kan? Mereka tidak pernah membezakan satu berita yang datang tu untuk membicarakan tentang akidah atau tentang perbuatan, tentang fiqh ke tentang akidah. Mereka tidak bezakan sebagaimana golongan Mu'tazilah tadi, Jahmiyah, kemudian Rafidah dan juga Khawarij yang mereka menolak hadis ahad dalam masalah akidah. Mereka menolak dalam masalah akidah. Sedangkan hadis ini ada kaitannya dengan dengan keyakinan juga. Okey. Yaitu keyakinan sahihnya, benarnya berita tersebut. Benar berita itu betul, maka mereka ikut. Okey. Yang ketiga dari Umar radhiyallahu anhu, Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, dia berkata, terdapat seorang sahabat al-Ansar, sahabat Ansar. Ansar ni golongan Ansar lah yang menetap di Madinah. Apabila dia tidak bertemu dengan Rasulullah
maka saya telah mendatanginya dengan menyampaikan kabar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila saya tidak hadir pula, maka orang tersebut datang kepadaku membawa kabar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke? Maka inilah peristiwa yang dilakukan oleh sahabat yang memperlihatkan kepada kita bahwa seorang dari kalangan sahabat sudah cukup untuk menerima hadis yang disampaikan oleh satu orang dalam urusan agama, baik yang berkaitan dengan keyakinan maupun perbuatan. Ini hadis ini dalam Sahih Al-Bukhari. Okay? Dalam Sahih Al-Bukhari, Sayyidina Umar menyatakan, seorang sahabat Ansar bila tidak dapat bertemu Rasulullah untuk belajar, maka Sayyidina Umar yang pergi ganti mendengar dari Rasulullah. Kemudian bila dia tidak dapat hadir, Sayyidina Umar tidak dapat datang, maka ganti pula orang yang lain lagi, orang Ansar tadi pergi bertemu Rasulullah. Mereka berganti-ganti menerima hadis dari Rasulullah karena ada kesibukan. Jadi jangan tinggal terus. Kau sajalah pergi belajar, nanti beritahu saya. Tidak, mereka ganti-ganti. Kemudian share lah. Saya tahu ini, kau tahu yang itu. Betul, hadis kadang-kadang ada satu hadis yang datang dari seorang sahabat saja, tidak datang dari sahabat lain, yaitu dari Sayyidina Umar saja. Karena dia saja mendengar. Satu ketika Rasulullah mengajar tuh dia saja. Sebab itu hadis yang paling banyak diriwayatkan sahabat yang banyak menerima hadis dari Rasulullah, antaranya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat Nabi Abu Hurairah. Sebab kerjanya memang hafal hadis. Dia tidak ada kerja yang lain. Dia termasuk ahlus suffah. Mereka ni orang yang bukan orang yang kaya, ada pekerjaan. Memang kerjanya, mereka miskin dan mereka kerjanya hafal hadis Nabi. Sampai pernah Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah dia berguling-guling di dalam masjid kerana begitu lapar. Itu tidak heran, hafalan hadis dari Abu Hurairah ini beribu-ribu hadis. Beribu atau berpuluh-ribu hadis yang riwayatnya datang dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Yang keempat, hujah daripada hadis. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah bersabda. Saya bacakan. Dari Abdullah bin Mas'ud, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Naddarallahu ra'an sami'a minna haditsan fahafadhahu hatta yuballighahu farubba muballighin aw'a min sami'in." Naddarallah, semoga Allah memberikan cahaya kepada orang yang sami'a minna haditsan, mendengar dariku hadis. Ini doa Nabi sebenarnya, Nabi mendoa, naddarallahu ra'an sami'a minna haditsan, yang mendengar dari kami hadis. Semoga Allah memberikan kecerahan pada wajahnya, memberi cahaya pada wajahnya. Itu maksud naddarallah. Semoga Allah mencerahkan baginya. Atau memberikan cahaya baginya. Orang yang mendengar hadis ni cahayanya berseri-seri. Tidak di dunia, di akhirat itu pasti. Kalau mau berseri-seri, bukan pakai pakai Fair and Lovely, kan? Tapi pakai menghafal hadis Nabi. Itu di antara kelebihan dia. Hafal hadis Nabi, muka akan berseri-seri. Jadi maksudnya di sisi Allah. Macam kita baca hadis tentang orang yang kita baca hadis orang yang berpuasa, kata Allah, mulutnya lebih wangi daripada kasturi. Jangan kita pergi cium mulut dia sekarang, memanglah berbau, kan? Tapi di sisi Allah tu lebih wangi dari kasturi. Jadi dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Dari Abdullah bin Mas'ud, dia mendengar Rasulullah berdoa, semoga Allah memancarkan cahaya kepada orang yang mendengar hadis dari kami, lalu dia menghafalkannya hatta yuballighahu, sehingga kemudian disampaikannya. Farubba, dan berapa ramai orang yang menyampaikan itu lebih memahami dari orang yang mendengar. Berapa ramai orang yang menyampaikan itu lebih
memandai daripada yang mendengar. Au amin sami'in. Rubba muballighin au amin sami'in. Berapa ramai orang yang menyampaikan itu tidak lebih faham dari orang yang mendengar, kan? Orang yang mendengar kadang lebih faham dari orang yang menyampaikan. Sebab ada suatu hadis Nabi, kadang-kadang bila disampaikan dia tidak berlaku sekarang, tapi dia berlaku akan datang. Orang yang akan datang menyaksikan sendiri apa yang dikatakan oleh Rasulullah, sehingga mereka lebih faham kerana mereka menyaksikan, ada contohnya. Tapi orang yang menyampaikan, mereka sampaikan dan mereka belum tentu faham. Kenapa? Kerana boleh jadi hadis tu belum berlaku lagi zaman tu. Zaman tu tidak berlaku. Tapi zaman akan datang kita menyaksikan. Contohnya tentang Dajjal. Kalau orang yang hidup di zaman Dajjal, maka dia akan lebih nampak lagi jelas bahawa apa yang Rasulullah katakan dahulu memang benar. Berbanding orang yang menyampaikan satu hadis, kita sampaikan satu hadis, kita cuma sampaikan tapi mungkin kita belum nampak betul-betul. Kita belum berapa faham. Kita fahamlah sekadar apa yang dijelaskan oleh para ulama, tapi kita tidak nampak betul-betul. Tentu yakin ni ada terbagi kepada 3. Yakin para ulama antaranya Al-Imam Ibnul Qayyim, dia bahagi 3. Yakin ni ada satu yakin ilmul yakin. Yakin berdasarkan ilmu. Maksudnya yang sampai kepadanya satu khabar, berita, maka dia yakin dari berita, kerana berita tu datang dari orang yang soleh, orang yang thiqah. Yang kedua, dia panggil sebagai ainul yakin. Yakin berdasarkan mata dia melihat, kan? Maka orang yang melihat sendiri dengan orang yang tidak melihat, cuma dia dengar berita saja, lebih kuat lagi orang yang melihat sendiri. Dia lebih yakin. Tapi ada satu lagi namanya haqqul yakin. Yang ketiga haqqul yakin, iaitu orang yang lagi yakin lagi. Kenapa dia yakin? Sebab dia telah merasainya, kan? Contohnya kita sekarang kita cerita tentang syurga. Adakah kita pernah melihat syurga? Kita tidak pernah lihat. Maka kita yakin syurga itu ada dengan nikmat-nikmat yang ada di syurga berdasarkan ilmu, yaitu dari Quran, dari hadis Nabi. Itu ilmu yang sampai kepada kita. Tapi berbeza dengan orang yang dapat menyaksikan nanti di akhirat, nanti dia melihat syurga, kan? Tapi dia belum tentu masuk. Dia nampak sini syurga, sini neraka. Alangkah bagusnya kalau saya masuk syurga. Dia sudah nampak, yakin. Tapi berbeza dengan orang yang betul-betul masuk ke dalam syurga, dia lebih yakin lagi, dia nampak. Dia sendiri merasai nikmat syurga. Maka orang begini dipanggil haqqul yakin. Mudah lagi, contoh mudah, kalau kita sekarang kita bilang ini madu, kan? Macam mana kau tahu ini madu? Dia beritahu saya percaya dia cakap tu, itu madu. Kan? Saya percaya cakap, itu namanya ilmu yakin. Kita yakin itu madu berdasarkan ada orang cakap pada kita, itu madu. Tapi berbeza dengan orang yang menyaksikan sendiri, dia tengok, betul lah madu, dia nampak bentuk dia, kan? Maka dia lebih yakin berdasarkan berbanding orang yang dibagi tahu, itu madu kah? Ya, itu madu. Tapi dia tidak nampak. Dia yakin saja, tapi lagi yakin orang yang nampak, kan? Ainul yakin. Tapi berbeza dengan orang yang haqqul yakin, dia merasai sendiri, dia rasa madu tu, betul lah ni memang madu. Tidak ditipu, kan? Jadi sebetulnya peringkat ilmu ni, kita ni perkara gaib tentang akidah ni, kita hanya mampu mencapai ke tahap yang pertama saja. Yakin pertama, yakin berdasarkan ilmu. Dan ilmu tu mesti datang dari orang yang soleh, datang dari orang yang fiqh. Tidak semestinya datang dari orang yang ramai. Ini yang coba kita jelaskan dalam pembahasan kali ini. Ini tidak terbatas pada hadis yang berkaitan dengan amaliyah, tetapi bersifat umum, meliputi hadis amaliyah, hukum dan juga i'tiqad, kepercayaan. Apabila masalah akidah yang ditetapkan dengan hadis-hadis ahad itu tidak wajib diimani, tentulah Rasulullah SAW dalam masalah ini tidak menyampaikan hadisnya secara mutlak. Tetapi Rasulullah menerangkan masalah itu terbatas pada hadis yang berkaitan dengan amaliyah sahaja, tidak selainnya. Jadi Rasulullah SAW dia akan menceritakan satu pengkhabaran akidah perbuatan kepada sahabatnya. Walaupun seorang, Nabi akan ajar. Kalaulah misalnya hadis tu mesti mutawatir,
Khabar mutawatir baru boleh diterima. Rasulullah tidak akan beritahu kalau seorang-seorang aja. Tunggu lagi ramai sikit baru beritahu. Jadi kamu ni ramai-ramai beritahu orang lain. Tidak, bukan begitu. Realitinya Rasulullah mengajarkan agama ni walaupun kepada seorang, menunjukkan bahwa pengkhabaran yang sahih meskipun tidak ramai, itulah istilahnya hadis ahad, tetap diterima sebagai hujjah. Okay? Pendapat yang mengatakan bahawa hadis ahad itu tidak boleh dijadikan dasar dalam akidah merupakan pendapat yang bid'ah dan diada-adakan, yang tidak ada dasarnya di dalam agama. Jadi kalau ada pandangan kata hadis ahad ini tidak boleh guna, maka pandangan itu sebenarnya pandangan yang bid'ah. Bid'ah apa? Pandangan yang baru, tidak pernah diguna oleh para sahabat Nabi, tabi'in, Imam Syafi'i sendiri tadi. Dan kita ada bawakan ucapan Imam Syafi'i tadi, ketika ada hadis tentang hukum dari Rasulullah, maka ada orang pergi tanya Imam Syafi'i, ya Imam Syafi'i, apa pandangan engkau hadis Nabi ni? Maka Imam Syafi'i pun marah dia. Dan Nabi sudah katakan begini, kamu boleh tanya saya macam mana? Apa pandangan? Kata Imam Syafi'i, kalaulah saya sendiri mengatakan satu hadis, lalu saya tidak mengamalkan hadis tersebut, saksikanlah, kamu saksi aku bahwa akal saya telah hilang. Kata Imam Syafi'i. Menunjukkan bahwa bila Imam Syafi'i sampaikan satu berita dari hadis Nabi, maka itulah yang kita amal, itulah yang kita terima pakai. Tidak semestinya berapa orang yang sampaikan. Hadis ahad kah hadis mutawatir? Zaman Imam Syafi'i sudah hadis tu sudah mula banyak diriwayatkan, sehingga kalau kita mau sebut mutawatir, ahad itu sudah berlaku zaman tu. Okay? Cuma pembahagiannya hadis ahad dan mutawatir ni memang datang kemudian lah. Dia datang pada zaman kemudian, bukan datang pada awal. Okay? Bahkan ada ulama yang kata pembahagian mutawatir dan ahad ni juga dibahagikan sebenarnya asalnya oleh ahli kalam. Ahli kalam yang membahagikan. Sebab di sisi ahli sunnah tidak perlu bahagi mutawatir ataupun ahad. Cuma untuk metod pembelajaran boleh kita bahagikan. Sebab mutawatir ni darjatnya lebih tinggi lah. Bahkan orang yang mendustakan hadis yang mutawatir, para ulama sepakat akan kekufuran. Dia telah kafir. Dia sama seperti menolak Quran. Sebab menolak hadis mutawatir yang mana Al-Quran juga diriwayatkan secara mutawatir. Okay? Ulama salafus salih tidak pernah mengatakan demikian, bahkan hal itu tidak pernah terlintas pada mereka. Andai kata ada dalil yang qat'i yang menunjukkan bahawa hadis ahad itu tidak layak untuk masalah akidah, nescaya sudah difahami dan sudah dijelaskan oleh sahabat dan para ulama salaf. Kemudian pendapat bid'ah tersebut berarti menolak beratus-ratus hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay? Untuk pengetahuan, antara hadis mutawatir dan hadis ahad lah yang paling banyak sekali. Hadis mutawatir ni sedikit sekali, sangat sedikit sekali, tidak terlalu banyak. Okay? Kenapa jadi begitu? Kerana Rasulullah tidak mengajarkan setiap masa pada semua orang sahabat, kepada semua anak murid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat. Dia tidak pernah. Kadang-kadang ada satu masa Nabi ajar pada seorang. Begitu juga dengan ulama seterusnya. Kadang-kadang sahabat Nabi juga mengajar, tidak sepenuhnya mengajar kepada semua. Okay? Bahkan para ulama ni mereka belajar berganti-ganti, kan? Berganti-ganti, seperti Sayyidina Umar tadi. Dia kata oleh kerana kesibukan masa, dia dengan seorang Ansar mereka berganti-ganti. Kalau dia sibuk, seorang pergi ganti. Kalau yang seorang tu lagi sibuk, maka dia pergi belajar dengan Nabi. Maka pengkhabaran tu dia tidak datang ke semua secara bersamaan. Dia datang sedikit-sedikit. Maka orang yang tidak mengambil hadis ahad dalam masalah akidah, nescaya mereka menolak beberapa hadis ahad tentang akidah lainnya. Antaranya seperti tentang keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi seluruh nabi. Jadi berikut ini adalah senarai hadis ahad, keyakinan yang berdasarkan hadis ahad. Yang pertama, keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi seluruh para nabi. Jadi ini datang dari hadis ahad. Kalaulah kita bilang ini mesti kita perkara akidah mesti diambil dari hadis ahad, maka kita tidak boleh terima nih. Nabi datang, Nabi ni kelebihannya, keistimewaannya melebihi Nabi yang lain.
Hadis ahad saja yang menceritakan. Tidak ada hadis yang mutawatir. Adakah kita ingin menolak? Oke? Itu yang pertama. Yang kedua, syafaat yang besar di hari akhirat, syafaatul uzma. Syafaatul uzma. Syafaat yang terbesar di hari kiamat nanti. Ini juga datang dari hadis ahad. Datang dari hadis ahad. Maksud syafaatul uzma ni, syafaat terbesar, yaitu syafaat memulakan pembicaraan. Datang dari hadis yang sahih, dalam hadis riwayat Bukhari, tapi hadisnya tidak mutawatir, hadis ahad. Adakah kita ingin menolak? Okey? Yang kita baca, apa kita baca dalam doa selepas azan? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Wasilah yang disebut dalam itu, kita minta kepada Allah kedudukan yang tertinggi, yaitu Nabi Muhammad memiliki kedudukan memberikan syafaatul uzma. Okey. Yang ketiga, syafaat terhadap umatnya yang melakukan dosa besar. Nabi akan memberi syafaat kepada umat Nabi yang buat dosa besar, diberi syafaat, diberi keringanan, bantuan. Syafaat itu bantuan, pertolongan di hari kiamat nanti. Jadi Nabi beri pertolongan orang yang buat dosa besar ni, ada yang diberikan syafaat. Datangnya dari hadis yang ahad, bukan hadis mutawatir. Jadi adakah kita ingin menolak? Kena fikir. Hampir ke semua dalam keyakinan, dalam akidah, banyak datang dari hadis ahad. Yang ketiga, keempat, semua mukjizat selain Al-Quran. Kesemua mukjizat, kulluha ma ada Al-Quran. Semua mukjizat yang sebut selain mukjizat Al-Quran datang dari hadis yang ahad. Takkan kita tolak. Nabi ini tiada mukjizat kalau gitu. Apa mukjizat Nabi? Keluar air dari celah-celah jari dan seterusnya. Kan? Takkan kita tolak. Oh, Nabi tiada mukjizat ni datang dari hadis ahad. Jadi kita tolak. Sebab bukan hadis mutawatir. Jadi hujah tu tidak kuat. Yang betulnya hadis tu sahih, maka kita terima sebagai hujah. Kita terimanya sebagai keyakinan. Yang kelima, proses permulaan makhluk, sifat malaikat dan jin, sifat neraka dan syurga tidak diterangkan dalam Al-Quran, tapi ada dalam hadis ahad. Okey. Permulaan manusia, makhluk, macam mana proses kejadian makhluk. Kemudian sifat malaikat dan jin. Malaikat, kata Nabi, diciptakan malaikat daripada cahaya, diciptakan jin daripada minnar, daripada api yang menyala, daripada nyalaan api. Kemudian diciptakan manusia dari yang telah kamu ketahui, maksudnya daripada tanah lah, manusia daripada tanah, malaikat daripada cahaya, jin daripada api. Hadis apa? Hadis ahad. Hadis ahad. Okey? Adakah kita boleh tolak? Semua orang percaya hari ini. Semua kita percaya bahawa jin daripada api. Syaitan pun dari api, kerana syaitan termasuk golongan jin. Manusia dari tanah dan malaikat dari cahaya. Malaikat dari cahaya. Hadis yang menceritakan tentang kejadian ini berdasarkan hadis ahad, bukan hadis mutawatir. Maka kita kena terima walaupun hadis ahad. Keenam, pertanyaan malaikat mungkar dan nakir di dalam kubur. Ini juga hadis ahad. Kalaulah ditolak, maka tiadalah pertanyaan. Kita pun itu sebab golongan Mu'tazilah, mereka tidak mempercayai adanya azab kubur. Golongan Mu'tazilah, dia tidak percaya adanya azab kubur. Alasan mereka kerana hadis-hadis menceritakan tentang azab kubur, kesemua hadis tidak sampai ke darjat mutawatir. Jadi hadis hujah golongan Mu'tazilah ni ditolak kerana tidak ada syarat menerima satu pengkhabaran daripada hadis mutawatir. Walaupun hadisnya ahad, wajib kita terima, wajib kita beriman. Okey? Jadi pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, bahkan kita baca doa. Dan azab kubur ni ada ke tidak? Ada dalam Sahih Bukhari. Nabi SAW membaca satu doa yang tidak pernah Nabi tinggalkan, yaitu memohon dari 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Ya Allah, aku mohon kepadamu
memohon perlindungan kepadamu dari azab jahannam, api neraka. Wa min adzabil qabri, dari azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat, dari fitnah hidup dan mati. Wa min fitnatil masihid dajjal, dan dari fitnah masih ad-dajjal. Jadi dalam tu ada fitnah kubur. Fitnah kubur apa? Itulah azab kubur. Azab kubur. Hadisnya tidak mutawatir, hadis ahad. Dalam doa Nabi, tidak pernah Nabi tinggal. Tapi hadis tu hadis ahad saja, tidak hadis mutawatir. Apa dia hadis ahad? Telah kita jelaskan tadi. Hadis ahad artinya hadis yang tidak mencapai ke darjat mutawatir. Golongan yang menolak hadis ahad di dalam masalah akidah, kata mereka hadis ahad tidak memberi faedah yakin. Ada 4 golongan. Apa dia? Mu'tazilah, kemudian Jahmiyah, kemudian Rafidah, dan yang 4 ke 5. Pertama Mu'tazilah, kedua Jahmiyah, ketiga Rafidah, dan yang keempat Khawarij. Betul lah 4. Okay, ada 4. Sama juga seperti dalam kitab Anak Kunci Syurga yang ditulis oleh Syekh Al-Mandili. Okay, Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili. Dalam kitab beliau Anak Kunci Syurga. Terkenal dengan kitab beliau. Beliau lebih kebanyakan masjid-masjid banyak mengajarkan kitab penawar bagi hati, kitab tasawuf, kan? Dan kitab akidah beliau perisai bagi sekalian mukallaf. Kemudian ada kitab yang ringkasan sebagai pemula, kitab Fardu Ain yang beliau tulis, namanya Anak Kunci Syurga. Dinyatakan awal-awal sebelum masuk dalam bab Aqaidul Iman, dinyatakan bahwa hadis sahih diterima pakai, walaupun tidak sampai kepada darjat mutawatir. Yang menolak hadis ahad ni adalah 4 golongan tadi, yaitu Mu'tazilah, Jahmiyah, kemudian Rafidah, dan juga Khawarij. Okay? Yang ketujuh, himpitan kubur terhadap mayat. Mayat akan dihimpit di dalam kubur. Ini hadis ahad. Yang ke-8 tentang sirat, titian sirat, jambatan, telaga, maksudnya haud, telaga di sebelum, kalau pendapat menurut pendapat para ulama yang paling kuat, haud ni, telaga Nabi ni nanti setiap umat dia akan minum. Telaga yang paling besar sekali adalah telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka akan minum. Mereka akan berasa haus sebelum sampai ke tempat hisab. Mereka akan berjalan dengan waktu yang lama, kan? Kemudian mereka singgah ke setiap haud masing-masing. Jadi telaga yang besar sekali adalah telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey? Dan termasuk dalam pengertian haud Nabi ni, kita boleh baca tafsirannya dalam surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Kerana telaga itu bersumber daripada sungai Al-Kautsar di dalam syurga. Kemudian timbangan amal, tentang catatan timbangan amal, ada disebut dalam Quran, tapi perinciannya disebut dalam hadis yang ahad juga. Yang ke-9, keimanan bahawa Allah menetapkan kepada semua manusia akan keselamatannya, sengsaranya, rezekinya, dan matinya ketika masih dalam kandungan ibunya. Apa ni? Tentang ditulisnya 4 perkara. Hadis ni ada dalam hadis 40. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim, atau riwayat Muslim, tentang selepas manusia diciptakan, kata Nabi SAW dalam sebuah hadis tu, dikumpulkan kejadian manusia di dalam perut ibunya selama 40 hari sebagai air mani, 40 hari sebagai darah, kemudian 40 hari sebagai daging. Okay? Kemudian setelah itu ditiupkan roh. Kemudian malaikat akan mencatat, ditetapkan baginya apa dia? Rezekinya, kan? Ajalnya. Kemudian amalannya. Kemudian yang keempat, ditulis sama ada dia masuk ke syurga atau ke neraka, sengsara atau bahagia. Ini adalah hadis ahad. Okay? Yang ke-10, keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan oleh Imam As-Suyuti dalam Khasaisul Kubra. Seperti Rasulullah masuk ke syurga ketika baginda masih hidup dan melihat penduduknya serta nikmat-nikmat yang disediakan untuk orang yang bertakwa.
Semua ni berdasarkan hadis yang ahad. Berita kepastian tentang 10 sahabat dijamin syurga, hadis ahad. 12 orang bagi orang yang melakukan dosa besar tidak kekal selama-lamanya di dalam api neraka. Orang yang buat dosa besar tidak kekal selagi mana tidak buat syirik lah. Selagi mana tidak buat syirik. Ini juga dalam hadis ahad. Yang ke-13 mempercayai hadis sahih tentang sifat hari kiamat dan padang mahsyar, juga tidak ada dalam Al-Quran, dinyatakan dalam hadis ahad sahaja. Yang ke-14 mempercayai semuanya tanda kiamat seperti keluarnya Imam Mahdi, turunnya Nabi Isa, keluarnya Dajjal, keluarnya api, munculnya matahari dari arah barat, dan binatang-binatang serta lain-lainnya. Kemudian semua dalil akidah menurut mereka tidak sah dengan dalil hadis ahad. Dalil-dalil akidah itu bukan dengan hadis ahad, tetapi wajib dengan hadis mutawatir. Akan tetapi kerana sedikitnya ilmu orang yang mengingkari kehujahan hadis ahad, mereka telah menolak semua akidah yang berdasarkan hadis yang sahih. InsyaAllah kita akan sampai juga akan datang, mudah-mudahanlah kita akan sampai kepada bab tanda-tanda hari kiamat yang besar ni. Okey, tentang Imam Mahdi, keluarnya Nabi Isa, keluarnya Dajjal, semua ni hadisnya adalah hadis yang ahad. Namun ada perincian, ada para ulama yang telah mengkaji sehingga akhirnya mereka berkesimpulan. Di antara ulama hadis banyak yang berkesimpulan bahawa hadis-hadis Imam Mahdi, Nabi Isa ini termasuk hadis mutawatir. Cuma disangka sebagai hadis ahad saja. Ternyata hadisnya boleh mencapai kepada darjat mutawatir juga, kerana sangat banyaknya hadis yang menceritakan tentang peristiwa tersebut. Wallahu alam, saya ingat cukup dahulu untuk hari ini. Mudah-mudahan memberikan banyak faedah lah. Jelas bahawa hadis ahad adalah hujah yang diterima dalam akidah maupun amalan. Okey, tidak ada para ulama yang membezakan antara hadis ahad dan juga hadis mutawatir dalam masalah akidah. Mereka menerima sama seperti mana mereka menerima dalam amalan, dalam ibadah kita menerima hadis walaupun hadis ahad. Begitulah juga dengan hadis tentang keyakinan, tentang akidah, termasuk tanda-tanda hari kiamat, termasuk dalam bab beriman kepada hari kiamat. Bila kita bercerita tentang beriman kepada hari akhirat, bukan maksudnya hari kehancuran saja. Dia termasuklah dengan azab kubur sekaligus, kemudian tanda-tanda hari kiamat, sehinggalah berlaku hari kiamat sampai masuk ke dalam syurga dan masuk ke dalam neraka. Semua itu termasuk dalam satu kata beriman kepada hari akhirat. Dalam rukun iman yang kelima, beriman kepada hari akhirat. Okey, jadi saya ingat cukup dahulu. Mudah-mudahan ada faedah, ada manfaat yang dapat kita ambil bersama. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.